Adakah kau lupa kita pernah berjaya? Adakah kau lupa kita pernah berkuasa? Memayungi sepertiga dunia, merentas benua, melayani samudra. Mereka capai kejayaan. Adakah kau lupa kita pernah berjaya? Adakah kau lupa kita pernah berkuasa? Memayungi dua per tiga dunia, merentas benua, melayari samudra. Keimanan juga ketakwaan, rahsia mereka capai kejayaan. Mereka